Ya. Apa buat betul? Tak nampak aku sapu sampah ke? Apa kerja kau? Inilah aku ni tukang sapu sampah. Elek, kau tunggu aku. Pekerjaan aku lebih bagus. Daripada kau asyik-asyik melepaskan batuk di tangga. Lepaskan batuk di tangga. Sana. Apa kau betul? Kau cakap ketua baku melepaskan batuk di tangga. Tapi betul-betul aku pun Kau yang gitu.